gang dah sampai Jin Advance Welly Batu Cave. So hari ni aku nak test version naked lah. S1000S GSX 1000S SV650. Ni boleh test lah, tapi kita tengok macam mana nanti. Ni lah dia GSX 1000S. Ini berat dia dalam 220. Dia ni macam ada corak-corak army sikit lah, demo. Oh, inline dia langsung dah colour dia Suzuki blue. Okay. So dia ada riding mode SDMS ni. Suzuki driving mode apa ni, selection. So traction control dia ada daripada 1 sampai 5 lah, off 1, 2, 3, 4, 5. Pitch shifter pun ada ni, motor ni. Ni SDMS ni, yang dia punya kira mode lah. C biasanya kita guna untuk hujan, mapping paling rendah lah power dia. B ni daily use, city ride. And then A ni lah very powerful lah, full power. So boleh adjust lah nanti. Lepas tu yang paling best, Suzuki dia ada easy start punya sistem. Memang best, so dia tekan macam ni. Gang GSX tu dia ada easy start, tekan ni. Oh, dia terus start. Oh, dia punya bunyi idle pun dah garang eh. Sekarang kita dekat mode paling kira full power lah, mode A. Dia pakai ABC. Dia standard Suzuki ni dia pakai ABC je. Okay. Woi, feeling motor ni 1000cc guys. Tapi dia punya feeling, aku rasa macam bawa motor kecil je. Sebab dia punya handlebar memang ringan lah. So kita follow marshal depan ni. Aku boleh cakap motor ni smooth gila. Quick shifter atas bawah bawa perasan. Ui, smooth geng. Lepas tu dia ada rev limit kat depan tu. Sekarang dekat gear 2. Gearing dia cantik lah, dia punya meter sama dengan GSX-1000R. Oh, dia punya pergi tu just nice. Jalan pun agak clear hari ni. Alamak, first time bawa 1000cc naked bike. Nanti mungkin kita try L9 pula lah. Tapi motor ni smooth gila tu. Dia punya first motor downlip yang aku rasa memang sangat smooth lah. Memang nimble lah rasa motor ni. Walaupun dia 1000cc, berat dia aku dah mind blown lah. Aku fikir berat dia dekat on paper 212 tak. Tapi dia memang rasa ringan lah. Bila kau letak kaki dua-dua, seringan gila. Braking dia tune. Cuma aku tak pasti dia punya rev limit ni menyala-nyala. Oh, dia set dekat 5000 RPM pun. Tak lagi enam, dia masih lagi blinking-blinking kan. Aku rasa ni boleh setting lah ni semua. Dia tengok menu dia. Menu dia boleh access atas jalan eh. So tak payah nak kena tunggu stop ke apa. Aku rasa muat dah okey dah. A ni bagi aku dah sedap lah. Aku boleh handle lah motor ni.
ni memang sangat-sangat nimble lah. Aku mind blown gila. Engine dia 999cc. Nanti aku letakkan dia punya spek kat tepi ni. Tapi feeling dia, dia punya top compare dengan MT, top dia ada. Top dia tak gila macam MT lah. Aku boleh compare dengan motor aku je yang selalu bawa. Tapi memang rasa stability motor ni win gila. Dekat jalan tegak dia win lah. Cuma kita tak dapat nak test cornering tu betul lah, sebab ni jalan test ride kan. And dia jalan dalam town. Memang semua lah dia punya downshift pun. Meter dia complete kan. Ada voltmeter, ada range, ada odometer semualah. Complete. Jam, temperature, kau tanya nak tukar-tukar, memang semua dah tunjuk lah kat situ. Memang kalau ada auto flip up down quick shifter ni, kau tak payahlah nak pegang clutch sangat. Dan satu dia ada assist. Bila dekat low RP kau baru start kan, dia macam kau pulang sikit je ataupun kau lepas clutch je dah boleh lah. Kedudukan, aku rasa motor ni dia selesa, dia tak menunggu ke. Dia memang betul-betul upright lah. Sekarang dekat pressure control 3, engine braking dia kurang sikit. Macam tadi awal-awal dekat 5, memang rasa lah engine braking. Ini rasa free sikit. Drive limiter set dekat 5,000. Aku rasa motor ni tak sesuai lah. Dash 1000cc letak rev limiter 5,000 RPM, macam ya, for sure lah motor ni kau RPM lebih tinggi lah. Basically ni version naked of GSX 1000R. Ni dia buang fairing je. Memang rasa nimble dia tu. Kereta dah agak banyak kan. Tapi cuaca nice hari ni. Jalan pun tak kering sangat, tak basah sangat sebab malam hujan. Tapi dia memang tak ada goyang-goyang lah. Tadi naik 100 lebih, dekat 200 pun motor ni memang stable lah bagi aku. Smooth gila tu bunyi dia. Aduh, 4 inline. Cornering dia pun terasa planted lah. Tapi kena try high speed cornering. Sebab motor ni sangat lah syahdu. Inline dia kesyahduan geng. Tarik je dia pergi. So route dia agak jauh juga. Puas lah juga untuk bawa motor atas 500cc, which is ini GSX 1000. Gearing pun smooth. Kita masuk dekat sini, kita pulang balik motor ni. Oh, gearing dia, nak gear end dia pun senang eh. So memang mantap lah motor ni. Dah gila. Nice. Nice.